is me, Maisara. Welcome back to my channel. So, kalau korang dah tengok dah, Aina ada buat unboxing barang-barang daripada Ikea yang Aina beli baru-baru ni, Aina pergi Ikea tu. So, hari ini kita akan makeover bilik Aura menggunakan barang-barang tersebut. Aina sebenarnya memang dah tak sabar sangat, dah tunggu barang tu lama sangat sebab dia macam tak ada stok. And then Aina dah tak bertahan sebab barang mainan Aura terlalu banyak bersepoh, dia tak ada the proper tempat nak duduk kan. So Aina akan tunjuk sikit sekitar bilik ni macam mana. And then by the way ada dinding-dinding kosong ni sebab ada frame lagi. Aina akan cuba cari secepat yang boleh. Lepas tu bilik dia pun agak hangat sebab tak pasang kipas lagi. So banyak gila benda-benda yang kena keep sabar untuk nak continue for the whole process dekat bilik ni. Okay, so let's kita tour bilik ni dulu. Okay, ini bilik Aura. Aina guna kapet ni yang Aina beli dekat SHOPEE dulu. So lembut-lembut. Aina ada kapet putih tapi kapet putih tu rupanya berwarna sederhana macam barang putih. Aina susah sikit nak jaga tambah-tambah kapet kan. So Aina decide guna warna ni, warna baik sesuai untuk matching dengan lantai dan juga bilik Aura. Okay, so sinilah Aina akan letak toys dia. Sepatutnya akan ada 1 dan 2 untuk dinding tapi tak cukup. Maksud tak cukup tu tak ada stok yang dinding punya. Okay, so Aina hanya beli yang bawah dulu. So toy ni semua akan duduk dalam tu lah, tak adalah duduk berhabuk kat tepi tu. And then Aina dah tambah sikit untuk rak dekat tingkap Aura. Konon-konon macam ada shelf dekat situ untuk letak barang-barang Aura. And then sebelah sini memang kita tak akan buat apa-apa lagi sebab Aura pun tak tidur bilik ni lagi disebabkan katil ni kecil. Katil ni kecil, kipas pun tak ada lagi. Kipas ada kat sini. Dan Aura pun bukannya orang yang tidur dalam kipas, je nak aircon. So kita pun tak ada bajet lagi nak letak aircon dalam bilik ni. And dia banyak gila yang belum sampai masa lagi lah. Maksudnya kita tak ada bajet, kekurangan bajet. So kita just slowly je lah kita makeover bilik ni. Okay, so kalau korang nak tahu, pintu ni sebenarnya Aina ambil off white and then ada kartun sikit. Tapi disebabkan Aina rasa macam Aina tak nak dah bazir, macam nak sampai dia besar boleh pakai pintu ni, so Aina ambil yang siap-siap marble white. Tetapi bila dah pasang macam ni, dia nampak macam crowded gila. So nanti Aina akan rancang untuk tutup macam guna curtain ke apa ke yang boleh tutup tak nampak sangat ke ceramukan ni kan. Sebab yang ini dia akan pakai sampai remaja. Okay, so yang ini adalah pintu bilik air untuk ke sebelah sana. Okay, so inilah barang Ikea kita. Nampak? So yang ini adalah tripod dan ini dia punya kotak tu. And then yang ini adalah Latt. Latt tu meja belajar Aura yang kat sini nanti. So small je. Okay, sebab yang ini meja ni besar sangat. So yang tu kecil sikit. And jom kita start. Okay guys, so yang ini dah tripod kita. Kalau korang macam dengar YouTube sikit tu, saya di tengah-tengah YouTube, Aina cuba nak pasang sendiri. Kalau Aina berjaya, kalau Aina tak berjaya, Aina suruh Aina je pasang. Lepas tu yang ni Aina ada buat haul LAZADA. Aina harap korang dah tengok dulu. Bagus gila kalau korang nak beli sebab murah gila, tak sampai RM40. And then korang boleh untuk pasang semua alat sendiri, tak payah guna skru. Sebab Aina dah pandai guna skru. Sejak pindah ni ada barang-barang yang Aina kena guna skru, kena letih. Adik tengok ni, Mami tengah berusaha diri tengah boleh kot, tak tahu ya. Tengok Aina ambil warna white sebab dia macam muka kayuan. Tapi kalau nanti kita dah nak guna dekat bilik-bilik lain, Aina akan ambil warna putih lah ni sebab nak guna dalam bilik Aura. Itu yang membuatkan Aina rasa macam Aina nak yang kayu. Dia mahal sikit sebenarnya tapi okey. Babo mana macam mana nak pasang ni? Kalau tutup je lah YouTube tu, main duduk sini kejap. Buatlah nanti adik besar adik tengok dia ni tak tolong Mami dia pasang pun. Nanti adik akan tengok kan video-video ni. Weh, tak ada manual ke? Dia sebenarnya senang kalau tak ada idea kat rumah. Bila ada idea kat rumah, dia auto jadi susah. Tapi dia
tak dengar bila aura masuk hijau. Yang lagi kamu tak dengar. So, lebih baik kita pasang sekarang. Oh, ni menu dia. Okey lah guys, korang just duduk dekat bawah tengok Aina pasang. Kalau Aina pasang lah. Tengok budak tu, sibuknya. Dengan muka menangis dia. Mbak, tama-tama. Dia nak siap dah. Ya, cakaplah. Hello? Hello? Orang kenapa? Minat nak jadi tukang ke? Ketuk sana, ketuk sini. Dah nak siap dah. Hi guys. Welcome back to Gina channel. Korang akan pening. Cuba lo apa tu? Next one kita akan pasang Latt pula. Mana dia? Pisau. Ya ha. Tada! So nanti Aina kena beli lagi yang bawah ni sebab Aina nak yang saiz kecil situ dengan satu besar dekat sini. Tak ada. So Aina beli apa yang ada je dulu. Memanglah lambat sikit, kena kumpul sikit-sikit tapi nanti kita akan puas hati dapat apa yang kita nak. So kat atas ni pula akan ada tripod yang untuk tingkat atas pula. So Aura terlalu banyak barang kan. So kita kena properkan semua barang-barang tu. Dah sudah kat tepi ni, tak tahulah apa yang Aina boleh buat. Mungkin dia kalau letak pokok kot untuk naikkan seri dekat tepi tu kan. Okay. Okay. So Aina nak kemas kejap. Tada! Yeay! So macam ni lah bilik Aura kan? Tak nampak kemas lagi sebab tak ada banyak benda macam ni. Macam sepah lagi, tak ada benda yang boleh kita nak properkan dia lagi. Tapi inilah ideanya sekarang ni. Nampak ni di sini. Nampalah. Kejap je. Nanti adalah budak sepah kan. Dah. Jangan sepah kan. Cukup. So, yang ini kursi kedai ekor. Okay? Okay? Wow. Okay.
So yang itu pun Aina kena letak dekat sini nanti. Macam kawasan buku kan. Tapi tak cukup storage lagi. So biar je dulu. So Aina pun ada satu lagi ni. Yang ni pun Aina tengah fikir mana nak letak. Tak sini kot. Tak tahulah, tengoklah mana boleh letak nanti kita tengok. Okay? So itu je dulu untuk sekarang. Sekarang kan? Are you happy? Okay guys, thank you so much for watching this video. Terima kasih sebab stay and sampai habis. Alah, yang ni pun. Okay guys, so itu saja untuk makeover bilik orang ni. Nanti Aina akan cuba sikit demi sikit kita kumpul. Sikit demi sikit kan. Lepas tu baru kita beralih ke bilik Aina. Sebab bilik orang ni kena kemas sekemas-kemasnya sebab kena banyak storage. Sebab bilik ni terlalu banyak mainan. Kan? Okay guys, itu saja untuk video kita kali ni. Thank you so much for watching this video. Gegar budak ni lah ni. Thank you so much for watching this video. And don't forget to give me the huge thumbs up. And terima kasih sebab tak skip ads. And yeah, see you guys soon in my next video.